صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Masya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan kita berselawat ni dapat menyuburkan hati kita untuk mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okeylah, masa pun dah lewat ni. Insya Allah nanti lepas asar kita jumpa balik. Insya Allah lah. Okey, selamat. Fahmi, boleh duduk sekejap, saya nak cakap sikit. Fahmi, tadi masa duduk tengah selawat tadi, Ustaz tengok Fahmi ni sedih je. Ada masalah lah. Ustaz selalu pesan supaya kita sayang kepada Rasulullah. Tapi saya tak rasa nikmat sayang kepada Rasulullah. Walaupun saya selalu berselawat kepada Rasulullah. Oh, jadi itulah yang menyebabkan Fahmi ni rasa sedih sangat ni. Macam inilah Fahmi. Sebenarnya perasaan yang Fahmi sedang alami inilah salah satu tanda bahawa Fahmi ini sedang meraih ataupun sedang inginkan cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ada pada Fahmi ini rindu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya Fahmi kena bersyukur di atas perasaan yang tak ada pada kawan-kawan yang lain. Perasaan bimbang, perasaan sedih, perasaan ingin ingat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Fahmi masih ingat, Ustaz pernah cerita pada Fahmi sebelum ini hadis yang mana seorang Arab Badawi datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanya kepada Rasulullah, bilakah akan berlakunya kiamat? Maka Rasulullah bertanya kembali pada Arab Badawi itu, apakah persiapan untuk kamu menghadapinya? Maka jawab Arab Badawi tadi itu, saya tidak ada persiapan apa-apa, hanya mencintaimu ya Rasulullah. Maka Nabi pun menjawab, anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan siapa yang kamu kasihi di hari akhirat nanti. Menunjukkan bahawa dengan perkataan cinta itu sahaja boleh menyebabkan kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Kata Sayyidina Anas, tidak ada perkara yang mengembirakan selepas kami masuk Islam melainkan perkataan yang disebutkan oleh Rasulullah, iaitu anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan siapa yang kamu cintai. Jadi cuma selepas ni Ustaz harap Fahmi teruskan banyakkan selawat. Kalau Fahmi rasa banyakkan selawat dah sebelum ni, banyakkan lagi selawat, banyakkan lagi buat benda-benda perkara yang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan banyak lagi belajar tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah Fahmi akan mendapat nikmat cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu insya-Allah. Ustaz, ada lagi tak pesanan untuk menambah rasa kasih sayang saya kepada Rasulullah? Ya Fahmi, selain daripada tu, apa yang kita boleh buat adalah kita banyakkan membaca sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ramai di kalangan kita yang hari ini banyak baca berkaitan tentang isu-isu dunia sehingga tidak menumpukan bahan bacaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau kita baca kisah riwayat itu Rasulullah, kita baca pengorbanan Nabi, bagaimana sampaikan Islam sampai kepada kita hari ini, insya-Allah daripada situ kita akan lahir rasa cinta kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah dengan apa yang Ustaz sebutkan pada hari ini kat Fahmi, kalau Fahmi amalkan insya-Allah secara istiqamah, Ustaz yakin kita semua akan meraih rasa cinta kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, terima kasih Ustaz atas nasihat Ustaz. InsyaAllah saya akan amalkan apa yang Ustaz cakap tadi. Ustaz, doakanlah saya supaya hadir hati saya rasa cinta kepada Rasulullah SAW. InsyaAllah Fahmi, Ustaz pasti doa untuk Fahmi dan kita semua insyaAllah hadir hati kita ini untuk mencintai Rasulullah SAW. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah kepada anak ini dan kepada seluruh umat Islam agar rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Amin ya rabbal alamin.